kerajaan negeri tidak akan berlembut dalam soal menangani masalah denggi ini. Kita mendapati Perak merupakan salah satu daripada hotspots, ya, kawasan panas, kawasan yang dihinggapi denggi. Daripada 10 kawasan utama ada, dan di bawah itu pula ada 5, dan 2 daripadanya adalah di dalam daerah kita, dan satunya iaitu Datuk Ahmad Said. Ya, itulah anak sebutkan ya. Laporan yang dihantar pada kita, kampung Datuk Ahmad Said tambahan, ya, di Manjoy, yang menduduki tangga carta, ya, berapa minggu yang sudah. Dan saya telah pun mengarahkan tindakan segera diambil, dan saya suka cerita saya maklumkan bahawa hanya dalam beberapa minggu saja now kampung Datuk Ahmad Said tambahan telah pun dikeluarkan daripada kawasan hotspot dalam Malaysia. Maknanya kita boleh buat, dan kita perlukan keprihatinan daripada semua pihak, daripada masyarakat, rakyat yang tinggal di taman, yang tinggal di kampung, mereka yang terlibat dalam penguatkuasaan Majlis Bandaraya Ipoh. Jadi kalau kita laksanakan secara bersama, maka ia boleh dilaksanakan. Saya telah pun berkali-kali sebutkan perkara ini, memberi nasihat, membuat kenyataan-kenyataan, menyeru rakyat melalui siaran-siaran. Nampaknya apa yang saya sebutkan itu tidak diendahkan, sehinggalah saya mengeluarkan satu arahan. Saya kata ambil tindakan, dan saya tidak akan berlembut dalam soal denggi ini kerana dia melibatkan nyawa manusia. Dan kalau perlu bertegas, kita tegas, dan sebab itulah kita lakukan dalam beberapa minggu yang lalu, dan nampaknya ketegasan kerajaan itu berbayar dan berbaloi. Dan akhirnya beberapa kawasan lain pun sekarang ni dalam perhatian kita untuk kita keluarkan daripada kawasan hotspot di Malaysia. Ni bukan hotspot di Perak, you know. Ya, yang terlibat tu Perak antara negeri yang mempunyai beberapa hotspot utama. 10, ya. Next to Klang Valley.